Salam sejahtera kepada semua Hari ini kami akan membentangkan untuk tugasan kumpulan uh, Untuk subjek penghayatan, etika dan peradaban uh, Tajuk tugasan ialah pameran digital, jejak etika dan peradaban uh, Kami memilih dua tamadun iaitu tamadun Islam dan juga tamadun Barat Next Okay. Sebelum kami memulakan pembentangan, saya akan memperkenalkan ahli kumpulan saya. Yang pertama ialah Nur Iza Izwani binti Muhammad Najib. Yang kedua ialah Nur Syabikah binti Rabli. Yang ketiga ialah Eliza Bulan Paulus. Yang keempat ialah Kailonisa Afikah binti Roslan. Dan yang terakhir ialah saya sendiri, Nur Syakirah Nabilah binti Atan. Seterusnya saya akan memberikan pembentangan ini kepada Nur Iza. So, saya akan menerangkan konsep etika dalam tamadun Islam. Etika dalam tamadun Islam merujuk kepada tingkah laku dan nilai moral yang berasaskan ajaran Islam seperti yang digariskan dalam Al-Quran dan As-Sunnah. Asas utama etika Islam ada tiga, iaitu tauhid kepada keesaan Allah, ahlak Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, tujuan hidup manusia. Yang ketiga, ciri-ciri etika Islam, iaitu bersifat universal, menitik beratkan keadilan, amanah, jujur, tolong menolong dan tanggungjawab. Yang terakhir, melarang sifat zalim, sombong, tamak dan menipu yang ke yang seterusnya contoh amalan etika dalam kehidupan seperti menunaikan hajat menunaikan janji dan amanah berlaku adil dalam semua, semua urusan menjaga hubungan baik sesama manusia next seterusnya konsep peradaban dalam tamadun Islam peradaban ataupun tamadun dalam Islam bermaksud kemajuan rohani, akhlak dan ilmu yang berpandukan nilai Islam. Asas peradaban Islam adalah al-Quran dan as-Sunnah sebagai panduan hidup, syariah sebagai sistem hidup menyeluruh seperti politik, ekonomi, sosial dan pendidikan. Yang terakhir ilmu dan akhlak menjadi asas kemajuan manusia. Seterusnya, ciri-ciri peradaban Islam, dunia dan akhirat yang seimbang, menekankan ilmu dan keadilan sosial, menghormati hak asasi manusia dan yang terakhir bersifat terbuka dan bertoleransi dengan tamadun lain. Yang seterusnya, contoh amalan etika dalam kehidupan seperti kemajuan ilmu sains dan falsafah pada zaman Abasyah, kemajuan institusi seperti universiti, hospital dan perpustakaan. Yang terakhir, mementingkan akhlak dan keadilan sosial dalam pemerintahan. Saya serahkan pembentangan seterusnya kepada Anu no Syafiqah. Terima kasih saudari Izwani. Uh, saya akan membentangkan tentang nilai-nilai murni dalam tamadun Islam. Jadi tamadun Islam ini berpaksikan Al-Quran dan Sunnah yang membentuk akhlak dan kepribadian umat Islam. Antara nilai utama dalam tamadun Islam ialah keimanan dan ketakwaan, kejujuran iaitu amanah, tanggungjawab, toleransi dan hormat menghormati, keadilan, kasih sayang dan ihsan dan kesederhanaan. Next. Contoh praktikal dalam tamadun Islam, yang kedua ialah kod etika dalam tamadun Islam. Ia menetapkan panduan tingkah laku berasaskan prinsip akhlak Islamiah. Jadi, berikut merupakan antara ciri-ciri penting. Yang pertama ialah etika individu, yang kedua ialah etika sosial, yang ketiga ialah etika pekerjaan dan yang terakhir, terakhir ialah etika kepimpinan. berikut merupakan sumbangan peradaban tamadun Islam. Jadi, tamadun Islam telah memberi impak yang sangat besar kepada dunia dalam pelbagai bidang. Antaranya ialah dalam ilmu pengetahuan. Lahirnya tokoh ilmuwan seperti Ibn Sina dalam bidang perubatan, Al-Khawarizmi dalam dalam bidang matematik dan Al-Biruni dalam bidang astronomi. Yang kedua ialah sains dan teknologi, penemuan alat pembedahan sistem hospital dan kaedah penyelidikan saintifik yang ketiga kesenian dan seni bina pembangunan masjid seni khat dan seni bina Islam seperti masjid Cordoba dan Taj Mahal kemudian undang-undang dan pentadbiran seperti sistem syariah dan prinsip keadilan sosial kemudian pendidikan iaitu penubuhan universiti university awal seperti Al-Azhar dan Baitul Hikmah. Dan yang terakhir, ekonomi dan perdagangan iaitu konsep zakat, muamalat dan larangan riba yang menekankan keadilan ekonomi. Terusnya, saya akan membetangkan konsep etika dalam temadun barat. Etika dalam temadun barat berasal daripada perkataan Yunani etos yang bermaksud adat, tabiat, atau cara hidup. Antara asas pemikiran etika barat adalah zaman Yunani kuno, zaman Kristen awal, zaman pencerahan, dan zaman modern dan pasca modern. Seterusnya, ciri utama etika barat yaitu berasaskan akal dan logik manusia, bukan wahyu, menitikberatkan beratkan individu dan kebebasan pribadi, menggunakan pendekatan rasional, empirical, dan humanistik, dan yang terakhir adalah sering berubah mengikut perkembangan sosial dan pemikiran. Yang seterusnya ialah konsep peradaban dalam tamadun Barat. Peradaban dalam konteks Barat merujuk kepada tahap kemajuan manusia dari segi intelektual, sains, teknologi, politik, ekonomi, dan sosial. Asas pembentukan peradaban Barat yaitu tamadun Yunani dan Rom, zaman Renaissance, zaman pencerahan, zaman revolusi industri, dan modern. Yang terakhir ialah ciri-ciri peradaban Barat, yaitu humanisme, sekularisme, rasionalisme, dan saintifik. Individualisme dan yang terakhir adalah materialisme. Seterusnya, saya akan uh, memberi kepada pembentang. seterusnya. Assalamualaikum dan selamat pagi. Saya akan terangkan tentang contoh praktikal tamadun barat. <coughs> Pertama ialah nilai-nilai murni tamadun barat. Tamadun barat berasaskan kepada falsafah humanisme dan rasionalisme iaitu menekankan nilai kemanusiaan dan penggunaan akal fikiran. Antara nilai utama yang diamalkan ialah kebebasan di mana setiap individu mempunyai hak untuk membuat pilihan sendiri seperti dalam sistem demokrasi dan kebebasan bersuara. Yang kedua, keadilan bermaksud semua orang dilayan dengan sama rata dan undang-undang digunakan secara adil. Yang ketiga, tanggungjawab iaitu setiap orang perlu bertanggungjawab atas tindakan sendiri. Keempat, rationality iaitu menggunakan akal dan logik dalam membuat keputusan. Dan akhir sekali, kejujuran dan integriti iaitu bersikap jujur dan amanah dalam kehidupan seharian. seterusnya kod etika tamadun barat pula merujuk kepada panduan tingkah laku masyarakat barat yang berlandaskan akal fikiran dan nilai kemanusiaan bukan berpandukan wahyu atau agama seperti tamadun Islam dalam pelbagai bidang mereka menekankan etika seperti berikut dalam pekerjaan mereka mengamalkan sifat rajin menepati masa dan juga jujur dalam sains pula dalam sains dan penyelidikan pula mereka tidak menipu data dan mengelakkan pelagiat. Dalam perubatan, doktor menjaga nyawa dan rahsia pesakit seperti yang termaktub dalam sumpah Hippocrates. Dalam perniagaan pula, mereka merekankan tanggungjawab sosial dan kejujuran dan akhir sekali dalam politik serta pentadbiran, mereka mengamalkan ketulusan, keadilan serta berhikmat untuk kepentingan rakyat. Next. akhir sekali kita lihat kepada sumbangan tamadun barat kepada dunia. Dalam bidang sains dan teknologi, tamadun barat telah melahirkan revolusi saintifik yang membawa kepada penemuan penting oleh tokoh seperti Newton dan Galilean. Galileo. Mereka juga membangunkan teknologi moden seperti mesin, elektrik dan juga internet dalam sistem politik dan demokrasi mereka memperkenalkan konsep demokrasi, hak asasi manusia dan undang-undang perlembagaan. Malah sistem ini dijadikan model oleh banyak negara lain. Dalam bidang dalam bidang pendidikan dan pemikiran, mereka membina universiti moden dan menggalakkan pemikiran kritikal. Mereka juga memajukan falsafah, seni dan budaya yang memberi pengaruh besar di, dunia, di seluruh dunia. Dari segi ekonomi dan industri, mereka memperkenalkan sistem kapitalisme dan pasaran bebas serta mencetuskan revolusi industri yang mengubah ekonomi global. Dan akhir sekali dalam budaya dan seni, tamadun barat melahirkan seni renaisans, muzik klasik dan kesusasteraan yang memberi kesan besar kepada dunia hingga hari ini. Itu sahaja daripada saya. Saya serahkan kepada Nabila untuk pembentangan seterusnya. Okay, terima kasih, Kalnisah. Okay, di sini saya akan membentangkan tentang perbezaan konsep etika dan peradaban di antara tamadun Islam dan juga tamadun Barat. Yang pertama ialah asas etika. Dari segi asas etika, Islam lebih bersifat kepada mutlak dan juga Theocentric maksudnya berpusat kepada Tuhan manakala barat pula bersifat relatif dan sekular di mana asas etika tamadun Islam bersumber daripada wahyu ilahi iaitu al-Quran dan juga sunnah manakala tamadun barat pula adalah berdasarkan akal logik dan juga falsafah manusia matamat etika pula Islam lebih me lebih menambah kepada dimensi akhirat iaitu mencapai keredaan Allah dan kesejahteraan rumah. Manakala Barat pula hanya fokus dunia semata-mata di mana ia menekankan kesejahteraan duniawi dan juga kebajikan sosial. Melalui nilai teras pula, kedua-duanya menekankan keadilan tetapi Islam lebih kepada spiritual dan juga kolektif. Uh, iaitu uh, temadun Islam lebih kepada amanah, adil, ikhsan, tolong-menolong dan juga kejujuran. Dan uh, Barat pula melalui individualistik iaitu dia lebih kepada kebebasan, keadilan sosial, rasionalisme dan juga hak asasi manusia. Dari segi pandangan moral pula, Islam seimbang antara iman dan ilmu iaitu ia adalah mutlak dan juga perpandukan wakil. Dan barat bergantung kepada konsep-konsep sosial, iaitu moral adalah relatif berubah mengikut budaya dan juga masa. Melalui aspek peradaban pula, Islam lebih menekankan kepada tauhid dan syariah, di mana Uh, ia menggabungkan rohani dan material seimbang dunia dan juga akhirat. Manakala tamadun barat pula ialah mengamalkan pemisahan agama dan politik. Uh, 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 tamadun barat lebih fokus kepada kemajuan dari segi material, teknologi dan juga sains, sains, sains mood Okey. Manakala pula dari peranan agama Islam. Islam lebih menegankan tauhid dan juga syariah iaitu agama ialah teras kehidupan dan pemerintahan manakala tamadun barat ialah agama dipisahkan melalui urusan keneragaan iaitu disebut lebih dikenali sebagai sekularisme next Okay. dari segi sumbangan dunia pula Islam lebih menekankan community di mana dia akan tamadun Islam akan melahirkan sistem ilmu bersepadu berpaksikan tauhid dan barat pula menekankan secara individu dia lebih kepada membangunkan sains model de de demokrasi dan juga teknologi global. Dan dari segi hubungan dunia, uh, di Al-Tamadun uh, Islam lebih bersifat kepada berdasarkan Uquah dan juga tanggungjawab kepada Allah dan juga masyarakat. Dan tamadun Barat pula dia lebih kepada berdasarkan konteks sosial dan juga hak individu. Dan yang terakhir ialah Perbezaan yang terakhir antara dua tamadun ini ialah ciri unik di mana tamadun Islam lebih kepada nilai spirit, spiritual dan moral berpaksikan keimanan dan wahyu dan tamadun Barat pula lebih kepada nilai moral berasaskan pemikiran bebas dan rasional manusia. Next. Okay, seterusnya saya akan mem, akan membentangkan tentang persam, persamaan akan menerangkan persamaan antara temadun Islam dan juga temadun Barat dari segi keadilan sosial kedua-dua temadun uh, menolak kekezaliman dan menegakkan keadilan dalam masyarakat tanggungjawab dan moral pula kedua-duanya menekankan pentingnya nilai moral dan juga tanggungjawab individu terhadap masyarakat. Yang ketiga ialah dari segi kemajuan ilmu dan peradaban. Tamadun, kedua-dua tamadun akan mendorongkan pengembangan ilmu, sains dan juga kemajuan manusia sejagat. Dari segi kesejahteraan sosial pula, mereka tamadun ini sama-sama berusaha mewujudkan masyarakat yang harmoni dan juga makmur. Uh, persamaan tamadun ini juga ia menolakkan keadil, ke, ketidakadilan di mana kedua-duanya menentang terhadap penindasan, kezaliman dan juga ketidakseimbangan sosial. Etika dalam kehidupan kedua-duanya menjadikan etika sebagai panduan dalam tindakan dan juga hubungan dengan manusia dan terakhir, terakhir sekali ialah kebaikan umum uh, iaitu common good Kedua-dua tamadun mengutamakan masa manfaat bersama berbanding dengan kepentingan individu semata-mata. Next. okay, akhir sekali sebelum kami menghabiskan pembentangan ini, saya akan menerangkan tentang kesimpulan uh, terhadap pembentangan kami hari ini ialah kami kedua-dua tamadun ini menekankan nilai moral dan juga kemajuan ilmu. Di mana Islam berfaksi wahyu manakala barat berfaksikan berfaksikan akal. Yang ketiga ialah Islam lebih menekankan kepada keseimbangan dunia dan juga akhirat dan barat fokus kepada kemajuan material. Yang keempat ialah kedua-duanya menolak kezaliman dan akan meneg dan menegakkan keadilan sosial. Yang kelima ialah kemajuan sebenar perlu seimbang antara iman dan juga ilmu dan yang terakhir sekali ialah gabungan nilai Islam dan barat mampu menghasilkan tamadun moden beretika dan sejahtera. Next. Itu sahaja pembentangan kami hari ini. Terima kasih.